Welcome back to my channel. Dan kali ni aku nak buat salah satu special episode untuk mempromosikan album terbaru daripada Luban, daripada kumpulan legend Black Metal di Malaysia, iaitu Al-Sahar. Stay tuned guys. Tapi sebelum itu, jika anda peminat metal atau anything yang keluar kena channel aku guys, don't forget to like, share, comment, request and also hit the notification bell untuk video terbaru daripada aku. Dan jangan lupa guys, subscribe. Alright, untuk episode special kali ini, aku nak berterima kasih kepada Armin dan juga kepada Abang Hanil sendiri kerana memberi kepercayaan kepada aku untuk mempromokkan album terbaru Al-Sahar yang bakal dikeluarkan tak lama lagi. So guys, selepas sebelum ini kita dah pernah buat episod yang juga special episode, iaitu mempromosikan album sebelum ni, iaitu DOA. Korang mesti ingatkan album DOA. Album ni telah pun sold out guys. Sold out, tapi masih lagi Malik Hanim meprintkan lagi untuk peminat-peminat metal. So guys, kalau korang dapatkan still, boleh dapatkan lagi DOA ni. Ada lagi, dah banyak dah sebenarnya. Kalau ikutkan dah sold out, tapi korang boleh dapatkan lagi album DOA ni. Ni bagi aku antara album terbaik daripada Al-Sahar. Tapi kita belum tahu lagi sebab mereka bakal keluarkan album baru. So guys, setelah DOA dikeluarkan, mereka telah mengeluarkan orang cakap teaser yang telah pun dikeluarkan sebelum ni dengan demo mereka. So, ada 3 lagu telah dikeluarkan. Kau boleh tengok di episod ni. Aku letakkan di link di description below. Kau boleh dengar. Okay guys. Dan juga, kali ni kita nak mempromosikan album terbaru kumpulan Al-Sahar yang bakal dikeluarkan tak lama lagi, iaitu 28 Julai 2024. Iaitu kumpulan daripada kumpulan Al-Sahar dengan album Mythos. So guys, Mythos, kalau korang tahu, salah satu tema yang sangat bagi aku luas menceritakan folklore lah. Especially kalau di Malaysia ni memang banyak lah kisah-kisah folklore ni, macam Sang Kelembai, macam kalau di Pahang, macam aku ni di Pahang, macam Naga Cini. Aku harap sangat kalau tambah lagi Al-Sahar mungkin buat ever second untuk Mythos 2 ke kan, ada masuk cerita tentang naga di Tasik Cini ke, kita tak tahulah. So cerita-cerita dos, cerita Sang Kelembai, Putih Gunung Ledang, Tasik naga di Tasik Cini tu, those are the legendary folklore of the tu lah. So story of the mythos lah. Okay, so guys, aku nak mempromosi album yang bakal dikeluarkan tak lagi. Sudah tinggal berapa sebulannya lagi, tak lama dah pun sebenarnya album ni nak dikeluarkan. So album Mythos dikeluarkan oleh label Hellthrone Distro dan juga Hellthrone Production, yang di own oleh Armin sendiri, iaitu sahabat aku yang merupakan salah seorang ahli iaitu ataupun leader untuk kumpulan Neraka. So guys, kalau jika anda minat metal di Singapura untuk dan anda mahu dapatkan merchandise ataupun album-album metal, so guys, dapatkan di Hellthrone Production. Dapatkan ataupun just boleh contact je Armin. Dapatkan beliau. Mereka beliau seorang owner yang sangat friendly. Okay guys, aku letakkan di dalam description below, so kau boleh contact beliau. Okay guys, album Mythos bakal dikeluarkan pada 28 Julai 2024. Akan mensajikan kepada kita 8 lagu, satu intro dan satu lagi outro. Dan intro dia lagu iaitu Into the Myth. Lagu kedua, Makhluk Kalam. Lagu ketiga, Minda Al-Samun. Lagu keempat, Die Pursuit for My Fallen Soul. Lagu kelima, Manunggal In Rosso. Lagu ke-6, Hikayat Sri Kandi Indapura. Lagu ketujuh, Cindaku. Dan outro dia, Sihiran Rites.
So kalau kau nak tahu, album Mythos ni direkodkan bulan Mei 2024 sehingga Jun 2024 lah, termasuk bulan ni lah. So kalau di Three Quarter Studio yang di own oleh Shaf Azazel, so salah seorang bagi aku engineer yang sangat power dan juga musician yang sangat versatile. So support sahabat aku juga. Kalau siapa yang tidak mengenali Shaf Azazel, aku juga letakkan video interview beliau di description below. So siapa nak mengenali beliau, boleh tengok video sahabat aku ni. Aku boleh, korang boleh tengok lah tentang beliau, tentang diri beliau sebagai seorang pemuzik dan juga sebagai seorang engineer muzik lah untuk Three Quarter Studios lah. Album ini bakal di engineer by Shaf sendiri dan juga All Music dan Mix dan Master juga by Shaf Azazil dan juga Malik Hanil, and all the music arrangement by Asaha, and all songs semua lagu dicipta oleh Malik Hanil sendiri, and lirik dicipta oleh Al Atrajila kecuali lagu untuk Die Pursuit For My Fallen dicipta oleh Lady AA, dan Cindaku by Tuhan Tu, dan Into the Myth, Into the Myth untuk intro originally diambil daripada The Dream Snatcher. So kau boleh cari The Dream Snatcher ni lah. So untuk cover artwork dicipta oleh Faizal Hashim, dan cover concept juga dicipta oleh Heltron Production, dan layout juga daripada Heltron Production. So kau boleh tengok lah dia punya cover nanti bagaimana. So ada ada beberapa few things mungkin yang kau tahu semasa di mix and mastering untuk album ni, 14 jam dia ambil masa oleh Shaf sendiri untuk menghabiskan satu album. Oh my god, wow, 14 jam guys, masa tu memang lama lah. Kau ingat nak menatap monitor untuk settlekan album tu bukan masa yang senang. Satu lagi adalah Malik Hanil pernah ceritakan juga album ni ideanya diambil dari inspirasi daripada Roslan Madun sendiri. Siapa yang tak kenal Roslan Madun lah, iaitu salah seorang penyanyi yang lanyi lagu tu sopan santun anak Melayu. Siapa tak kenal tak tahulah kan. Okay guys, so jom kita dengar untuk pre-listening untuk lagu daripada album Mythos, dan nanti korang boleh komen sendiri macam mana lagu ni. So setiap lagu akan dipotong-potong sebanyak 30 second untuk memberi ruang pada peminat-peminat metal untuk surprise lah. So kau boleh dengar sendiri for 30 seconds for each of the song. InsyaAllah tak termasuk lagu, 3 lagu yang telah pun dikeluar sebelum ni dalam demo yang pernah aku reviewkan sebelum ni, dan juga termasuk intro dengan outro aku tak akan mainkan juga supaya kau buat surprise lah guys untuk album kali ni kan. So jom kita dengar untuk pre-listening. Check it out. Fire!
Alright guys, bagaimana dengan pre-listening untuk album Asaha Mythos? Korang dah tak sabar lah untuk dapatkan album Asaha yang bakal dikeluarkan tak lama lagi. Dah dekat dah ni. So untuk pembelian, setiap pembelian ni korang akan dapat 12 page booklet album yang dia letakkan dalam tu. So album ni bakal dikeluarkan dalam bentuk Pro CD, 6 panel digipack. So yeah, korang akan dapat free A3 poster, limited lah untuk korang dapatkan ni. So get it while stock last. So harga dia RM40 ataupun Singapore dollar $14 lah. Okay, so kau boleh dapatkan di Headthrone Production di ataupun Headthrone Store, ataupun kau boleh contact sendiri dengan Armin. Aku akan letakkan semua maklumat di dalam description below. So guys, what do you guys think about album Asaha Mythos? Comment di comment section below pada pendapat aku. Untuk ni mungkin lah pre-teaser review untuk aku kali ni, sebelum aku nak dapatkan sendiri album nanti untuk di-reviewkan secara detail. So untuk kali ni aku just nak pre-review dengan idea Mythos yang bagi aku tema yang sangat meluas, menjanjikan mungkin banyak lagi idea yang bakal dikeluarkan oleh Asaha sendiri lah. Banyak lagi cerita-cerita, sebab di Nusantara ni banyak cerita-cerita folklore mitos yang bagi aku best kalau Asaha dapat ceritakan. Tapi kalau kau dengar sini daripada lagu-lagu yang dinyanyikan oleh Atra Jila sendiri dalam Asaha, kau boleh dengar ke mostly kebanyakan dia penceritaan. Memang terbaik kau boleh dengar, macam a storyteller. Okay, macam kau boleh dengar lah setiap bab-bab lirik tu lah. So nanti jangan lupa dapatkan album Asaha Mythos yang bakal dikeluarkan 28 Julai 2024. Dah tak lama dah guys keluar. Guys, support Asaha. And again, thank you to Malihanel kerana memberi kepercayaan kepada aku untuk promote album Mythos yang bakal dikeluarkan tak lama lagi. Dan thank you as well to Armin from Headthrone Production dari Singapura. Guys, sekali lagi, if you're fan of metals, dapatkan album Mythos segera. We'll be in store next month. Stay tuned guys and stay metal!